Hai, assalamualaikum. Saya Jin dan selamat datang ke channel Gigi Jin. So, untuk video kali ini kita akan berkongsi pengalaman bersama dengan seorang belia yang telah lama berkecimpung dalam dunia belia. Tapi sebelum itu, sila pastikan korang subscribe dan tekan lonceng untuk mendapatkan video terkini daripada channel Gigi Jin. Okey, seperti yang dijanjikan, untuk video kali ini kita akan berkongsi dengan seseorang yang telah lama berkecimpung dalam dunia belia dan juga konco-konco dia. So, tidak lain tidak bukan iaitu Adam and his crew. Hello. Video ini sebenarnya dapat permintaan daripada geng-geng bebek daripada Sabah. Original Sabah. Mereka cakap, Ji kenapa tak jumpa dengan Adam? Dia ni memang legendary lah. Legendary lah. Ramai gila peminat ni Secret Admirer dekat Sabah. So boleh kukenalkan ni? Okay, nama saya Adam Hamzah and I'm the founder of Wyvern Beyblade Club. So saya punya co-founder kat sebelah sini ialah Apek dan kita ada combo master Fizz Aris atau aka Bird. Okay, so dah berapa lama sebenarnya main Beyblade ni? Okay, kalau saya nak katakan main Beyblade sebenarnya daripada tahun 1999. You serious? Beyblade yang dulunya pasal dia cuma plastik. So tak banyak orang main pasal senang patah, senang rosak. Orang guna yang besi yang besar tu macam so masa tu memang tak ada community langsung. Memang tak ada community langsung. So I stop. Lepas tu last year bulan Oktober, a friend of mine nama Hassan Marialis, okay, he introduce Beyblade Burst. So bila I nampak benda tu nampak interesting, so I start balik daripada bulan Oktober last year sampai dah sekarang. Takkan ni baru main dalam 3-4 bulan saja. 3-4 bulan. Tapi dah kalau tengok koleksi dia menangis. Tengok satu pack tu dia bawa tu. Saya mula daripada bulan 5 hari tu. First tournament. Bulan 5 je. Sekarang bapak tak sampai. Dia punya kotak lagi banyak daripada Amy New. So maksudnya baru dalam less than 2 months lah, betul? Ya. 2 bulan lebih. First tournament WBA official di Lockdown. G4. Okay, untuk pengetahuan korang, Adam ni ialah merupakan president kelab bagi Wyvern Beyblade Club. So, boleh cerita sikit, kelab ni sebenarnya untuk apa? Wyvern Beyblade Club ni sebenarnya I tubuhkan because I nak semua orang happy main Beyblade. Kita akan share segala information atau ilmu sama sesama sendiri, macam kawan-kawan. Kita buat friend lah, betul tak? Ini lebih kepada communication dan interaction dengan orang lain. Walaupun ini satu mainan kecil saja, tapi banyak orang boleh berkenalan, berkawan. Macam saya dulu tak kenal Apek lagi, saya tak kenal Burn. Tapi pasal mainan macam ni, kita berkenalan, kita berborak, interaksi. So sekarang jadi satu club yang besar dan family. Oh, dah berapa ramai? So at first kita start dengan 5 orang je. So lama kelamaan dia tambah sampai dah sekarang 670 member. Club Wyvern ni sebenarnya based on invitation basis. Okay. Because kalau you tengok club baju biasa member memang ada logo ni. Betul. Tapi kalau crew member dia akan belakang. Oh, ada crew, kesan crew di situ. So kalau Beyblade Club crew untuk Wyvern, kita cuma based on invitation basis, based on your commitment terhadap dia club. Second ialah macam mana kita interaksi dengan club members yang lain. So that means kita kena jadi sentiasa aktif dan friendly kepada club yang lain members. Okay. And last but not least, kita mesti ada high knowledge of Beyblade lah. So that at least kalau orang bertanya dengan kita boleh jawab balik. Taklah macam sunyi krik dalam website. So basically korang punya ahli club ni memang based on KL ke atau serata Malaysia? Sekarang ni KL, tapi kita ada juga player daripada Penang, kita ada juga player daripada Johor dan ada juga daripada Terengganu, Kelantan. So korang yang dekat Sabah tu, terutamanya dekat Sabah, kalau korang nak join macam mana? Boleh join? Boleh. Sabah Sarawak, tak ada masalah ha? Tak ada masalah, most welcome to come by. I see. Oh, kita pun ada teman daripada Sarawak juga, lu pernah cakap. Okay, Apek, so dalam kelab ni berperanan sebagai co-founder kan? Macam mana korang daripada 5 orang tu dapat 600 lebih ya? 600. Yes. Okay. Cabaran yang pertama dan paling besar, Pek kena belajar semua pasal Beyblade. Tapi dah belajar dah kan? Dah belajar tapi masih belajar. I see. Kalau itu semua pasal combo pun lah, kena tanya master ni dulu lah. Jangan tanya saya. Nanti soalan mau. Mostly PR punya duty kita serahkan pada Encik Apek lah. Dia masih pandai berbual dengan orang, kawan-kawan, macam tu lah. Okay, so Mr. Burn, macam mana boleh jadi combo master? Combo master tu Adam sendiri yang cakap bagi title, bukan saya. Tapi saya dengar memang kenal dengan dia punya combo skill lah. Sebab baru-baru ni kalau tak silap dia dapat tempat kedua. Sebenarnya because kita dah observe dia lama juga. Dia punya combo-combo yang selalu dibuat selalunya unik dalam cara dia sendiri. I see. So for me lah, based on my own personal feeling, saya rasa dia punya combo ada dia punya ciri-ciri tersendiri untuk menunjuk dia punya self tau. Saya tu kita bagi dia title combo master because dia pun suka share combo dengan kita kadang-kadang dengan orang lain juga. That's why we call him combo master. Okay, so dekat sini Poji Mall
Daripada sahabat, dia ada bagi saya 4 soalan. Okey, soalan yang pertama. How to know to balance the bag? Sibu jawab apa? Balancing bag. Okey, kalau kita nak balancekan Beyblade tu, tak semestinya tengok pada YouTube. Sebenarnya pada diri sendiri pun boleh. Okay. Dia paling senang je, simple eh. Contoh Beyblade ni kan. Kita launchkan dia, biar dia jalan. Kita tak payah launch dia laju-laju. Jangan slow saja. Okay. Kita tengok dia macam mana. Adakah dia bergegar? Kalau dia bergegar, maknanya dia tak balance. Dan kita akan boleh bukakan dia punya balik, dia punya disc. Bukan dan kita pusingkan kita lagi satu arah. Dan kita launch lagi sekali. Sama level yang kita sendiri macam mana. So, soalan yang kedua. How to launch? How to launch? The correct one. Kalau kita menggunakan Beyblade combo yang bagus sekalipun, tapi kalau kita lack of nak launch, memang tak ada saingan jugalah. Okay, so for launching ni sebenarnya I akan tanya dua soalan. Satu, Beyblade tu ialah jenis attack atau jenis defense? Oh, dua je. Sama ada attack atau defense stamina. Second question is, I akan tanya apa jenis launcher yang you akan guna? Okay, because ada beza ke? Ada beza. For me, ada beza. For me, ada beza. Okay. Okay, so let's just say kalau you guna tali launcher, dia lain. Kalau guna cord, dia lain, dia lain sikit. So kita go back to the Beyblade. Kalau attack atau attack lah, selalunya kebanyakan attack. Kalau kita guna string launcher, kita selalunya letak macam ni. Betul tak? Because you know why? Kita boleh condong. Bila condong dia 45 degree angle towards the PA base stadium, dia akan create satu friction yang di mana berbentuk bunga. So banging pattern. Ya, yeah, betul. Kita selalunya buat apa ni, flower pattern. So ini dia selalunya panggilnya rush launch atau bang shot. Okay, because demi Beyblade bila kena di punya surface, dia akan buat benda pusingan macam bunga. Maksud dia yang ini ialah permukaan stadium. Yeah. Pastikan. So you should be yes. Like that. Okay. Yeah. Ini bad example lah, this stamina. This is attack. So dia kena at least macam ni. So bila dia macam ni, dia akan buat bunga pattern. Yes. Okay, bila dia buat bunga pattern, dia akan sentiasa attack dekat tengah. So itu ialah the basic. Okay, but let's say kalau you guna stamina macam yang Diabros ni, kita sama ada you guna macam ni pun boleh, atau lain flat. Okay, bila you buat macam ni, flat, make sure it's angled correctly dan tarik supaya B dia akan sentiasa kat tengah. Kalau dia bergerak satu stadium, kemungkinan satu ialah boleh kena tendang keluar dari stadium. Betul. Atau dua, self knockout. Sorry. Because bila kita letak macam tu, dia akan pusing satu stadium, dia akan keluar. Macam Atomic pun sama juga. Because Atomic kalau dia pusing satu stadium, dia akan keluar terus juga, tak ada grip. Okay, itu kalau guna tali launcher. Kalau guna cord, sometimes cord dia akan bergerak. Bila tangan you nak launch tu, you might not be able to hold onto the right launcher properly. So bila tarik, tangan you might bergerak macam ni. Because you nak kuatkan dia, so tangan you tak steady dengan ni tau. Dia dah bergegar sikit. So dia akan bergegar macam ni sikit. So kena maintain tangan, tarik straight. Baru benda tu akan flat. Macam tu I cakap, launcher ada kelainan dia. Beyblade pun akan main di punya peranan. Okay, so soalan yang ketiga. Sabah, macam mana mahu tahu untuk combo yang paling bagus? Kalau Sabah panggil mantul. Mantul tu ialah sokong mantap betul. Tapi semandak senang dia. Comel. Wey, go back pada soalan. Ya, yeah, okay. Dari segi combo yang bagus, bay yang bagus, macam saya takkan tahu dia pakai combo apa. Okay. Saya akan tengok dia punya driver. Okay. Oh, tengok driver dulu lah. Kalau 3-on-3, memang kita tak nampak lah dia tu. Kalau macam G4, dia open, saya akan nampak driver dia dulu. Betul. So, dekat pocket ada lain lah. So, maksud dia, bila kita tengok lawan kita, kita akan cepat-cepat ni lah, tukar kita punya combo, betul? Bukan, combo kita bukan tu ni. Kita dah ada sedia dah ada combo. Standby lah. Then, launcher apa dengan driver apa. Asyik. Okay. Itu saya punya experience. Tak boleh kita tahu lah. Siapa yang akan menang. Yakinnya kamu. Mantul. Mantul. Okey, dekat Sabah ada seorang budak ni, nama dia Hafiz Phoenix Fire. Okey, Hafiz ni memang terkenal dengan menggunakan Beyblade jenis Phoenix. Bangun bro. Phoenix Fire. Okey, so ada tak cara-cara nak kalahkan Phoenix? Confirm nak beritahu. Bagi tahu je. Perfect training. Kalau saya pakai Hell Salamander. Hell Salamander ni digunakan pakai oleh pemenang tempat kedua dan ketiga dalam Asia Championship yang baru-baru ni dekat Korea. Ya, betul. So kalau korang tengok dia punya list, tempat kedua dan tempat ketiga pakai, betul? Betul. Hell Salamander ni sebenarnya dia interesting tau. Dia very versatile. Betul? Sama ada dia menjadi defense atau menjadi attack. Yes. So kalau betul-betul nak cuba kenakan Phoenix, nak hancurkan dia. Okay. Guys boleh cuba, of course you boleh cuba 5 gigi. So gigi 5 ni selalunya untuk attack. Betul. Okay.
Tapi untuk combo yang kat bawah, saya akan terpulang pada kamu. Kebanyakannya kita akan guna jenis attack lah. Kalau nak guna stamina, boleh. Tapi stamina nya you kena launch lembut sikit. Because jangan lupa, you punya health salamander left spin. Phoenix ialah right spin. So left spin ni, dia boleh tarik dia punya spin daripada Phoenix. Kalau you launch tepat, slow, gigi dia akan makan Phoenix. Ada lagi soalan? Ada satu soalan lagi. Ini ialah soalan tambahan. Okay, macam kita kan, macam kita dah orang dewasa. So adakah sesuai menggunakan record ataupun string launcher? Okay, kalau soalnya macam orang-orang macam kita ni, so it depends. Kalau ada orang suka guna tali because dia flexible. Okay. Ini bukan really because kita punya kekuatan tangan, because memang dia punya RPM dia lebih kurang sama. Tapi kalau ini, RPM dia lagi tinggi. Okay, lepas tu dia punya flexibility boleh naik dan turun. Tapi kalau guna cord, kita tak boleh flexible sangat, naik turun tapi dekat tengah. So no matter what, accuracy akan increase, tapi dia punya stability untuk benda ni, flexibility kurang. Ini flexibility cantik, tapi kemungkinan launcher boleh macam ni. Betul tak? So kita tak boleh dapat dia punya anggaran untuk launcher lah, accuracy dia menurun. Apa-apa pun, you tetap boleh guna mana-mana launcher, terpulang pada you. Kalau you rasa selesa guna cord, go ahead. Tak ada yang masalah. Yang penting original. Ya, yang penting takar Tommy, jangan lupa. Okay guys, itu sahaja untuk sharing session. Itu sahaja untuk sharing session. Okay guys, itu sahaja untuk sesi perkongsian bersama dengan Adam, Apex dan juga Burns. So saya harap informasi tadi berguna untuk korang semua. So kalau korang berminat untuk join Wyvern Baby Club. So kalau korang nak join, sangat senang. Apa you buat ialah pergi kepada Facebook, cari Wyvern Beyblade Club. Okay, so Wyvern, WYVERN, also Beyblade Club. So daripada sana, lepas dah masuk, join, klik saja. That's okay, it. Dekat bawah tu, dekat description dengan dekat pin komen, saya dah letakkan link untuk korang ni registration, tak ada masalah. Sebelum itu, saya akan berlawan dengan mereka ketiga-tiga sekali dengan saya punya dana combo lah, aka Antam saja. So, let's check it out.